Maksudnya dari Kathir bin Qais radhiyallahu anhu berkata, aku pernah duduk bersama Abu Darda radhiyallahu anhu di masjid Dimash di Suria. Nah, tiba-tiba ada seorang lelaki datang kepada Abu Darda. Abu Darda ni ya sahabat. Sambil berkata, orang lelaki itu kata kan, wahai Abu Darda, aku datang kepadamu dari kota Rasulullah SAW. Maknanya, mari daripada kota Al-Madinah, untuk menanya suatu hadis yang aku dengar bahawa engkau meriwayatkannya dari Rasulullah SAW. Nah, mari nak dengar hadis lah. Acu riwayat hadis. Nah, gitulah. Aku tidak memiliki kepentingan yang lain. Maknanya, aku mari jumpa ngamu ni tak ada dah tujuan lain. Tujuan nak tanya hadis. Hak mu dengar daripada Nabi tolong riwayat. Nah, sallallahu alaihi wasallam. Maka Abu Darda radhiyallahu anhu pun berkata, sesungguhnya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang keluar dari rumahnya menuju ke sebuah jalan untuk menuntut ilmu pengetahuan. Maknanya, orang niat betul-betul tubik daripada umuh nak pergi ngaji. Ngaji di sekolah, ngaji di pondok, ngaji di masjid. Ikutlah tempat mana-mana asal kau jadi tempat ngaji. Alhamdulillah, niscaya Allah akan memberi kemudahan baginya jalan menuju ke syurga. Allah. Nah, bermaknanya orang ngaji ni adalah orang yang kita harap macam itulah. Bila kita belajar, kita ngaji, walaupun sepatah dua patah sehari pun, insya-Allah kita menuju ke syurga. Sesungguhnya para malaikat merendahkan sayap-sayapnya menunjukkan keredaan mereka kepada penuntut ilmu. Itu malaikat bersama dengan orang-orang yang belajar, orang yang ngajar. Ada juga ni lepas badan ni ada orang ngajar dan orang ngaji. Allah Ta'ala reda, malaikat pun reda. Nah, rendah sayap dia. Sebab malaikat-malaikat dia ada sayap. Gitulah. Sesungguhnya para penghuni langit dan bumi, maknanya ahli langit, malaikat eh? Dan bumi. Siapa? Semua manusia, menata pokok kayu, ikan, sumuk, ada belaka. Tu dia panggil ahli bumi. Nah, memohon ampun kepada orang yang berilmu. Masya-Allah. Kepada para ulama. Bahkan ikan yang ada di tengah laut teh pun memohon keampunan kepada orang yang berilmu. Orang yang ada ilmu, orang yang mengajar dan orang yang mengaji. Alhamdulillah. Keutamaan ulama dibanding dengan orang yang rajin ibadat. Ha, ni orang yang pasang rajinnya wa amal. Waktu buat ni amal tu amal ni, tapi boleh jadi tak ada dok mengaji mana ni. Rajin wa amal ibadat. Tapi orang yang ngaji serta dengan dia beramal, alhamdulillah, lebih selalu dah darajat dia dah. Tetapi tidak ada ilmu. Orang yang rajin ibadat tapi tak ada ilmu adalah, kalau bandingnya, adalah seperti keutamaan bulan di malam purnama. Malam, kalau kita tengok bulan besar, sepengah kita tengok bulan lah ni. Semalam, malam esok, malah lusa dia penuh. Penuh purnama dia panggil. Nah, dibanding dengan bintang-bintang yang lain. Ni nisbah kepada kita tengok di dunia lah. Kita tengok bintang tu dia duduk jauh. Dia tak ada cahaya, tapi hak sebenarnya bintang dia lebih besar daripada bulan lagi, sebab dia duduk, tapi dia duduk jauh tu. Kita tengok bulan bosa cerah tengah malam sebab dia duduk dekat dengan dunia. Nah, para ulama adalah mewarisi ilmu dari para nabi. Sebab tu ulama-ulama, orang dok mengajar, orang dok menulis kitab, dok sebar ilmu, ni orang makan saka nabi. Ha, tak? Mewarisi ilmu para nabi. Bukan Nabi Muhammad saja dak sallallahu alaihi wasallam, bahkan nabi-nabi semua tu dia tak ada tinggal saka. Nanti baca sekali lagi dak. Dia tak ada tinggal saka harta benda, duit ke, gotu tak ada. Semua nabi-nabi dia tinggal sakanya ilmu. Sebab tu orang yang ada ilmu, orang yang makan saka nabi. Itulah yang Nabi katanya, para nabi itu tidak mewarisi wang, dinar dan dirham. Artinya harta benda. Dia tak ada tinggal ni harta benda. Nah, lepas tu saka nabi hak pasang jadi benda seperti pedai ke, kasut ke, selipar ke, tak boleh jadi hak siapa-siapa. Ni dia panggil khususiah. Khoh untuk nabi bila dia tinggal sesekala tak boleh jadi hak siapa. Jadi hak tengah situ. Seperti apa saya misal mudah-mudah, iaitunya tukar Nabi Musa. Yang tu herayak di dalam Quran at-fittabut, di dalam tong. Tong pada zaman dulu bila Nabi Musa mati, orang ambil tukar dia tu pergi bubuh dalam tong. Ini tersebut di dalam suratul Baqarah. Benda-benda hak Nabi Musa tinggal tu orang pakat bubuh dalam tong tu katuk. Duk jadi tukar Nabi Musa situ. Tak boleh jadi hak mana-mana orang. Kalau lah tong tu ada lagi zaman lah ni, boleh jadi berebut orang di sutai dunia. Nak buat apa tu? Nak ambil tukar, nak belah laut orang ni. Nah, dah Nabi Musa dulu dia pakai tukar tu, belah laut. Zaman tu, zaman mukjizat lah. Kalau ada zaman lah ni, katak 10 kali, laut tak ada buka, tak ada belah apa ni. Sebab mukjizat yang Allah Ta'ala beri hanya pada zaman tu ya. Supaya juga dengan saka-saka Nabi semua tidak menjadi hak milik kepada mana-mana orang. Jadi hak tengah. Siapakah hari kiamat kalau masih lagi duk ada. Nah, oleh itu sesiapa yang mengambil ilmu, alhamdulillah, orang yang rajin ngaji, cari ilmu, baca, menulis, tanya, usaha gi situ gi sini nak cari ilmu, maka sesungguhnya dia telah mengambil bahagia yang sangat besar. Maknanya dia ni adalah orang yang misuan di dalam hal nak ambil gedong yang sangat besar daripada ilmu-ilmu Nabi SAW dan ilmu para Nabi. Nah, itulah. Nah, kita pun jadi rajin cari ilmu, rajin baca. Nah, terutamanya baca Quran, baca hadis. Hak ni hak dua sumber dia panggil. Dua tapak asah di dalam hidup kita. Tapi ilmu-ilmu lain hendaklah kita cari lagi. Jadi banyak kita ngaji, kita dengar, kita titam. Dunia zaman-zaman sekarang ni dunia mudah. Tuhan bagi kemudahan bagi kita untuk cari ilmu. Nah, tak ada kena duk, maknanya tak serupa dengan zaman-zaman dulu lah. Orang zaman dulu kena berjalan nak cari hadis. Cuba kita tengok hadis ni. Nah, Qais bin Kathir ni, Kathir bin Qais ni, dia kata ada orang mari daripada Madinah, mari jumpa dengan Abu Darda di masjid Dimash. Jauh tu. Tapi kebetulan dia pergi tak ada dah tujuan lain. Nak tanya soal hadis lah. Supaya imam, orang-orang yang hipung hadis pada zaman dulu, Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, An-Nasai, pada zaman-zaman dulu ni kita kecek hadis ni. Nak bunuh ilmu sosok, Masya Allah, ratus-ratus ribu kilo dia pergi. Nak pergi jumpa dengan orang yang dia tahu katanya ada orang alim duduk situ. Lepas tu, boya kecek yang ngaji, dia tanya pula, siapa lagi orang alim? Hak babo kena. Nah, baba tu nickname kepada dia, mung kena pergi di kampung tu. Kadang-kadang beratus duit. 300 kilo. Jalan. Dunia zaman sekarang ni dunia mudah. Tekan dalam terosak nak hadis. Berapa ratus hadis, berapa ribu hadis. Asal ke kita ada internetnya. Alhamdulillah, boh rabok dia titang pak mari nak hadis, nak gapo masya-Allah banyak. Kitab-kitab lah ni. Orang load masuk dalam rabok. Bagi free ya zaman dah ni. Kitab bagi free. Yo win kitab hak baru-baru, hak baru tipim. Hak tu dia jual lah, tak ada dalam rabok internet. Tapi bah lama-lama pak orang bubuh kitab. Duduk di kita rajin malah nak baca. Kitab masya-Allah. Nah, ratus-ratus ribu kitab orang bubuh dalam rabok internet dan sebagainya. Ini menunjukkan bahawa usaha dan sungguh orang cari ilmu, insya-Allah hidup dia barakah. Lepas tu soal lagi naknya amal. Nah, ambil ilmu tu kita amal, jadi kita berjuru, kita baik, kita soleh, kita zahir batin kita jadi bersih, cuci molek. Dalam otak kita jangan ada benda-benda cemar, benda-benda karut, jangan ada. Pasal-pasal menetek Islam, lawan Islam, tapi mengaku katanya dia Islam. Otak dia, hati dia tu ada cemar-cemar, sapah-sapah. Jangan kita bubuh sapah dalam otak kita. Nah, bubuhlah benda-benda hak molek, hak geliga-geliga yang menjadi belia mah yang berharga nak dalam hidup kita. Hadis saya lagi 342. An Abu'l-Aliyah radhiyallahu rahimahullah qala kunna nasma'u riwayata bil Basrati an ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam falam narda hatta rakibna ila al-Madinah fasami'naha min afwahihim. Hadis dikeluarkan oleh Ad-Darimi di dalam sunannya 583. Sanadnya sahih. Nah, lepas pada ni saya duk perhati ni banyak Sunan Ad-Darimi, banyak yang ada di belakang-belakang. Tak apalah, nanti kita kong ngaji dah. Maksudnya hak ni dia panggil reung rau, hak dia bok lau. Nah, tapi dia sandar kepada ha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu'l-Aliyah rahimahullahu ta'ala, dia berkata, kami sentiasa mendengar khabare berita dan riwayat di bumi Al-Basrah. Al-Basrah ni duduk di Iraq. Ha, gitulah. Jadi duduk dengar-dengar sokmo dia zaman-zaman dulu dah orang-orang alim ni dia duduk di huamang yang besar-besar seperti Mekah, Madinah, Al-Basrah, Al-Kufah, Al-Syam. Al-Syam ni Ad-Dimash saat ni, Dimash. Lepas tu di Mesir. Di Mesir ni cocong iaitunya di Al-Kahirah. Dan orang zaman dulu dia panggil Fustat. Ha, ni di Yaman dan beberapa negeri, beberapa huamang hak penting-penting pada zaman-zaman itu. Yang adanya para sahabat dan tabi'in yang orang-orang alim. Alhamdulillah. Nah, di Gaza, di apa negeri Syam belaka tu. Dikira katanya negeri Syam, Ordon, nah, itu Suria dan Palestin. Jadi, baca sekali lagi dah. Kami sentiasa mendengar khabar berita dari riwayat di bumi Al-Basrah yang disandarkan kepada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan sikit sahabat hak hijrah pergi ke Basrah. Jadi orang hak tak ada jumpa dengan Nabi yang ngaji dengan sahabat. Kami tidak redha dan percaya perkara tersebut sehingga kami menunggang kenderaan sampai ke kota Al-Madinah. Maka kami mendengarnya secara jelas dari mulut-mulut mereka. Sama ada orang yang duduk di rata-rata tempat pergi ke Basrah. Lebih-lebih lagi orang yang Basrah sendiri ni mari ke Madinah. Orang yang duduk di negeri tu pergi ke negeri ni. Ha ni pakak nak ayat katanya pakak-pakak ngaji, ngajar, pergi situ, pergi sini, masya-Allah orang pada zaman dulu. Jadi jong berkenderaan iaitunya naik uta, naik hema, jalan, masya-Allah. Ratus-ratus kilo, beribu kilo nak cari ilmu sebab apa tu? Nak terima hadis dan ilmu-ilmu daripada mulut guru tu sendiri. Afwahihim artinya mulut-mulut mereka. Masya Allah. Sebab tu ilmu, sebahagia daripada barakah ilmu kita terima daripada mulut guru. Bukan Quran saja. Hak ni hak Quran tu, hak tu hak cerak. Tak boleh ngaji Quran dengan CD ke, dalam internet ke, dengan kawan pandai dah ngaji Quran, reti. Kalau kita tak terima daripada mulut guru, memang tidak diiktiraf, tidak dikira katanya kita pandang ngaji Quran. Sebab tu Quran ni kita kena terima daripada, dia panggil syafahiyah ataupun syafawiyah. Terima daripada mulut guru. Dia royak baca so kepada kita. Tapi hak kita dok bicara iaitunya ilmu hadis. Ilmu hadis Nabi SAW yang Nabi royak hampir-hampir boleh kita royak katanya tak jatuh benda hak Nabi kecek. Adanya sahabat pakat terima, pakat dengar daripada Nabi. Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. Barulah kami percaya dan meredainya. Ni tengok ni. Ni Abu'l-Aliyah ya royak. Barulah terima dan percaya daripada mulut guru. Royak. Lepas tu ya royak pula. Aku ambil daripada orang ni. Orang ni ambil daripada orang ni. Orang ni ambil daripada orang ni. Siapa ke Nabi SAW. Sebab tu kalau dah kita ngaji hadis lah. Saya tak ada ngaji dah, saya hadis. Orang ngaji saya hadis ni. Kuliah hadis. Masya Allah. Dia kena ngapa banyak-banyak ratus hadis. Setahun tu banyak-banyak ratus hadis. Dia kena ngapa apa tu? Kadang-kadang wicca hak khoh kena ngajinya sanad. Sanad hadis. Saya misal dah, saya dah ngajar wicca hadis. Saya pelajar saya ni bangun duduk depan. Bangun duduk depan 7-8 orang. Saya royak lalu. Ni Nabi ni. Hak ni Nabi. Hak ni Abu Hurairah. Lepas tu kita misal nama pasal we supo ni orang-orang Melayu kita. Hak ni Nabi, hak ni Abu Hurairah, hak ni Dollah, hak ni Muhammad, hak ni Derih, hak ni Saleh. Baru siapa ke Al-Bukhari. Ha ni, semua ni dah lain pada Nabi lah. Nabi seorang kita buat. Semua ni dia panggil sanad. Gambar dah. Dia panggil sai raingan. Orang hak royak hadis nak boleh siapa ke Al-Bukhari tu, nak boleh siapa ke Muslim. Ni, jalan Mamak Dollah Derih. Ni siapa ke Nabi. Mula di Abu Hurairah ke siapa, Aisyah ke siapa-siapa, ilau tak sahabat, tabi'in. Semua ni nak jadi hadis sahih kena ingat taqwa. Kena soleh, kena dipercayai, akhlak kena berjuru. Ha tu, kena kuat amal ibadat dia. Tidak dituduh sebagai pembohong. Kalau misal katanya biasa kecek pelawak, ada orang tuduh katanya mung kecek pelawak, walaupun hadis dia royak pun pop, turun lalu dah. Sebab tu martabat hadis dah hak kita selalu duk dengar hadis sahih. Ha tu hadis sahih cerah tu. Sanad hadis sat ni. Orang sai raingan hadis orang cerah katanya dia ingat taqwa, akhlak dia mulia, dipercayai, gotu gani. Tapi bapak ada seorang bokrong. Hadis jadi hadis hasan halulah. Hasan ni bukan hadis di. Hasan macam kuamai katanya di dak. Tapi turun daripada martabat sahih teng jadi hasan. Patusuk sekali dhaif jiddan. Sangat-sangat dhaif. Sebab apa? Ada setengah-setengah orang hak riwayat hadis sat ni pelawak. Orang yang ingat dia tak kuat. Dia dengar lagu ni tapi dia gi riwayat baik lain. Tapi orang hak dengar serupa dengan dia tak? Gi riwayat kena tapi dia ni riwayat tak kena. Maka hadis dia turun. Ha tu. Lepas tu hak bahaya sekali hadis maudhu'. Maudhu' ni kalau dah kita terjemuh ke bahasa Melayu kita bukan arti huwaqa. Supaya guru duk ngajar hari ni kita nak ngaji maudhu' ke apa ni? Maudhu' artinya wichanan rauca kui rauca son ring arai. Ha tu. Maudhu' artinya ring. Tapi dalam istilah hadis dia panggil hadis pelom. Maudhu' artinya hadis tiku kenma. Mai ru ma jak kai. Tapi dibuat jadi hadis pelong. Dia panggil hadis maudhu'. Lepas tu ada pada zaman itu dah ratus-ratus ribu hadis. Hadis pelong yang orang buat. Ha ni sebab itulah kita pun kena beringat-beringat baca hadis. Baca pun kena we betul. Royak kena royak mailik duduk mana dalam kitab mana. Saya yakin katanya walaupun orang tak ada duk rojok semula, tapi bila ada mailik ni orang percaya katanya oh hadis ni duk ada dalam sahih tu ke sunan tu ke. Ha tu insya-Allah. Sebab tu kita ngaji Islam ni kena piti-pitan, kena jadi laiyat on. Gapo-gapo yang kita belajar, hadis-hadis, qiraat-qiraat, kata-kata ulama pun kalau boleh we adanya tempat lain timah khong komun barulah dipercayai. Pas kita nak amal pun amal lah hak sahih, hak betul. Jangan hidup amal hak dhaif. Boleh amal hak dhaif tapi untuk sorang tak apa. Nah, tapi jangan hidup buat siapa kau buat cara besar-besar lepas tu berhujah pula dengan hak dhaif. Oh, hak tu tak boleh. Hak dhaif tu ya supaya rating-rating gitu ya. Tapi hak sahih apa? Tiyah, rasuk. Atau kalau kita misal dengan umuh, rasuk. Nak tiyah hak-hak gagah-gagah. Ha tu jangan kita dok pegang dengan hak dhaif. Lepas tu dok amal sampai mati. Dok pegang hak dhaif. Hak sahih kita tak pegang. Ha tu lah sebagai cerita kepada kita dan insya-Allah nah kita sambung semula hadis-hadis selepas daripada ni iaitunya hadis yang ke-343 insya-Allah. Wassallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.